Wow! Goreng pisang on the fry pan. Keropok leko deep in the oil pond. Ui, samosa. Dah 3 segi. Siapa pula ni? Baru nak dip. Apalah si Lismana ni. Salam kawan-kawan. Kawan kita Ahmad baru kena stroke. Dia sekarang berada di hospital. Doakan dia okey. Korang semua jaga diri. Jangan makan benda yang tak sihat. Jangan stres-stres. Lagi satu, kalau selalu sakit kepala, mungkin simptom stroke. Jumpa doktor. Kopi dah siap. Makan, minum. Kenapa dengan muka awak? Pucat je macam dapat hantu ya. Awak jangan tegurlah muka saya. Awak tahu tak, kawan saya yang sebaya dengan saya baru kena stroke. Kita kena tukar gaya hidup kita. Awak pergi tukar salin sekarang. Salin sekarang, saya nak pergi jogging. Awak nak pergi jogging, awak pergilah. Tak ada link dengan saya nak makan. Awak isteri saya tau. Awak jangan derhaka dengan saya. Salin sekarang. Yelah. Saya last ni dah. Saya jamah je. Last. Yelah tu, last. Last saya satu je. Last. Ni sip aja, sip. Takut terjatuh apa time jogging. Angin Ahmar atau lebih dikenali sebagai stroke antara punca kematian utama di Singapura hari ini. Kita akan sembang bersama pakar kesihatan Dr. Pang Yee Hao serta selebriti undangan Fiza Nizam dan Suhaimi Yusof. Bolehkah pesakit angin Ahmar kembali seperti sedia kala? Bagaimana pula dengan kesan jangka panjangnya? Kita akan bersama fisioterapi Chong Heng Chuk. Semuanya akan dirungkaikan dalam Sembang Sehat. Kanan. Kanan 2 kali. Amboi. Kiri. Kaki. Amboi, dah. Sudah tu. Sudah tu, Kai. Asal pula? Nanti seluar awak koyak baru nak start. Kita baru mula nak bersenam. Ni, Ainun. Takkan tak boleh. Okeylah. Semoga awak boleh terus amalkan tabiat bersenam ni. Kami semua sokong awak. Betul tak? Terima kasih. Yalah, nanti boleh sambung sebab sekarang ni kami akan sembang tentang topik kesihatan yang menakutkan tetapi tetap harus dibincang, iaitu angin Ahmar. Bersama kami ialah pakar neurologi Dr. Pang Yee Hao. Selamat datang doktor, terima kasih. Dan untuk kongsi pengalaman kami ditemani artis undangan iaitu Suhaimi Yusof dan juga Fiza Nizam. Terima kasih artis. Baik, topik angin Ahmar ni pastinya sesuatu yang tidak asing lagi, terutama sekali buat Suhaimi sendiri. Boleh tak Suhaimi kongsi sedikit pengalaman anda? Bagaimana berlakunya? Boleh, tentu boleh. Ini satu pengajaran bagi yang lain jugalah ya. Saya pada waktu tu tidak mempunyai sebarang tanda-tanda awal. Saya dalam perjalanan untuk melakukan tugasan sebagai pengacara dalam sebuah majlis. Tapi dalam perjalanan bila saya keluar daripada lift tu dalam 2-3 tapak, tiba-tiba kepala saya berputar. Dan bukan setakat putaran saja. Kalau saya nak tambah, letakkan sekali gegaran gempa bumi. Jadi dia begitu hebat sekali. Putaran 3 dimensi itu yang saya rasakan. Nasib baik saya dapat menahan ke dinding. Duduk di lantai lah. Baring di lantai. Jadi saya telefon isteri saya dan dalam masa 5 minit gitu paramedik pun tiba dan saya dibawa ke hospital. Sekumpulan sepasukan doktor mengatakan saya mengidap penyakit stroke ataupun angin Ahmar yang dikenali sebagai cerebellar stroke. Satu serangan yang di bahagian tengah otak saya di belakang saya ni. Fiza pula ada pengalaman? Arwah ayah, J.A. Halim. Setahu Fiza, dia di dalam sebuah meeting. Tiba-tiba kepala dia rasa pening sangat. Dia mabuk. Dia tutup mata. Dia tak boleh buka pun. Tiba-tiba setengah mukanya dah rasa macam terjatuh orang katakan kan. Bawa dia ke hospital dan dari sana kita dapat tahu yang sebenarnya satu saraf dekat tengah otak dia dah berdarah. Dan terima kasih atas perkongsian anda. Dan menurut statistik pada tahun 2020 terdapat hampir 9,000 kejadian angin Ahmar di Singapura. Dengan angka yang menggerunkan ini, kita harus lebih berwaspada dan perlu ambil tahu bagaimana untuk mencegahnya. Dan ini bermula dengan membincangkan mitos-mitos yang wujud dalam kalangan masyarakat kita. Suhaimi dan Fiza harus meneka ketepatan mitos sebelum Dr. Pang berikan jawapan dan penjelasannya. Boleh? Boleh. Betul atau salah saja. Permainan Betul atau salah saja. Permainan aja, permainan. Permainan je lah.
Soalan pertama. Angin ahmar hanya akan berlaku pada mereka yang lebih tua. Betul atau salah? Apa jawapan anda? Rasa salah. Salah Saya fikir salah. Okey, baik. Salah. Salah. Baik, kita lihat jawapannya tepat atau tidak. Salah. Jawapannya tepat sekali. Ya. Okey. Doktor, penjelasannya doktor? Usia memang antara faktor lah yang meningkatkan risiko angin ahmar. Tetapi tidak bermakna mereka tidak berkemungkinan untuk menghidapinya. Ramai pesakit yang dapat angin ahmar pada usia yang muda. Dan dari pengalaman doktor, apakah usia yang paling muda? Lebih kurang 16 tahun mendapat stroke. Ya, sebab dia ada risiko yang meningkatkan bekuan darah di otak dia. Macam penyakit ginjal yang boleh meningkatkan bekuan darah. Baik. Okey. Soalan kedua boleh? Dia. Ada lagi. Kita ada 3 soalan. 3. Baik, kedua. Angin ahmar berlaku akibat jantung, betul atau salah? Saya rasa otak. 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 Dia rasa otak, saya rasa otak-otak. Okay, mari kita lihat jawapannya. Salah. Tepat sekali. Okey. Wah, inilah kali pertama orang betulkan kesalahan saya. Okey, penjelasannya doktor, silakan. Ya, memang angin ahmar ataupun stroke berlaku di otak. Ataupun saya selalu panggil petir ataupun kilat di otak. Sebab tiba-tiba ada bekuan darah ke ataupun perdarahan berlaku di otak. Sebab itu pesakit akan menghadapi gejala-gejala yang macam stroke. Soalan ketiga. Jika gejala angin ahmar sudah mula reda, kita tidak perlu ke doktor. Ini tak payah Betul fikir. atau salah? Ni tak payah fikir. Saya Saya ikut dia. saya kalau ikut. rasa kena jumpa Yang doktor je. berpengalaman. Doktor tu dah tak payah fikir lah ni semua. Kita tengok. Tepat. Tepat sekali. Pandailah. Apa ni menang apa ni? Tak tahulah kita buat salah je betul. Salah je betul. Silakan doktor. Ya, kata-kata gejala stroke dia akan berlaku untuk masa yang singkat di kalangan segelintir pesakit. Disebabkan bekuan darah dia sekat sekejap saja, lepas tu dia buka balik. Tapi ini tak bermaksudnya tak ada risiko untuk mendapat stroke. Sebab keadaan ini kita panggil transient ischemic attack, memberi amaran seseorang itu akan mendapat stroke dalam berapa hari ke ataupun bulan yang akan Bulan datang. yang akan datang Sebab tu rawatan tu memang kena sama untuk pesakit yang mendapat stroke. Jadi doktor, adakah gejala bagi setiap jenis angin ahmar ni sama? Apa kata saya uji anda semua tentang gejala angin ahmar? Nampak? Memang kita suka menguji tetapi kita kena uji. Jadi masuk. Dia faham. Okey, sila bulatkan gejala bagi angin ahmar. Ada 4 jawapan yang betul. 4 jawapan. Okey. Kelihatan Silakan. kabur, hilang ingatan. Dah belum? Boleh dikawal. Okey. Okey, tunjukkan di kamera. Pilihan Suaimi, kaki kiri tidak boleh dikawal. Yes. Hilang Penglihatan kabur, hilang ingatan dan juga hilang kawalan otot di muka. Okey. Okey. Ni, hilang imbangan diri, hilang ingatan, penglihatan kabur dan hilang kawalan otot di muka. Kita lihat jawapannya tepat atau tidak. Hilang itu dia. imbangan Oh, diri. betul. Hilang imbangan diri, penglihatan kabur, hilang kawalan otot di muka dan hilang ingatan. Betul lah. Apakah yang boleh kami lakukan untuk mengesan dengan lebih awal? Mesti ingatlah perkataan ni. Fast. Fast. F-A-S-T. F tu face. Gejala boleh nampak, kenapa muka sengit. Yang kedua tu A, arm. Lengan tak bertenaga ke ataupun longlai ataupun jatuh. S tu speech, pertuturan. Kalau tiba-tiba pertuturan tak jelas. F-A-S lagi. So, T penting tu, telefon. Telefon. Mesti ingat nombor tu, 995. 995 mesti ingat telefon. Secepat mungkin ya. Ya. Okey, Kai jangan lupa F-A-S-T. Fast. Betul. Dan sekebalinya nanti kita akan bincangkan golongan yang lebih berisiko mengalami angin ahmar. Teruskan bersama kami dalam Sembang Sihat. Betul. The whole night I was crying. Saya tak tahu apa yang saya nak buat lepas tu. Mencari nafkah, seorang diri. Saya nak berusaha untuk pulihkan diri saya balik seperti dahulu. Saya dapat stroke 3 tahun lepas.
pada malam 5 September, saya dapat job daripada Teban Garden untuk menghantar orang pergi ke kaki bukit. Saya dalam perjalanan, saya punya mata ni macam lampu rosak. Kejap terang, kejap gelap, kejap terang, kejap gelap. Lepas saya sampai ke rumah dia, tu saya rasa dah lain macam. Masa tu saya call dia lah. Dia kata tak tahu apa jadi dengan saya muntah, saya pening kepala. Bila dia melangkah tu kan, dia macam tak boleh nak tengok. Lantai tu tinggi ke rendah, hampir jatuh kan. Hospital buat MRI, baru tahu dia kena stroke. Orang kalau bila di jalan ada something wrong with the balance, mata nampak double vision, itu pun adalah simptom stroke sebenarnya. Dia pun dia kena bahagian mata yang tengah juga yang mengawal jarak dekat atau jauh lah. Kalau dekat tu kan macam dia nak ambil sudu, dia akan ambil pelan. Walaupun benda tu depan mata, kadang saya akan hulur dia untuk bagi dia ambil sebab dia tak boleh nak nampak agak jarak dia. Bila dia keluar daripada hospital tu, suddenly kena disleksia. Bayangkan orang boleh baca, dia tak boleh bezakan U dengan N, M dengan W, 5 dengan 2. Macam itulah. Jadi dia susah dan dia membaca, dia spell satu. Bila saya tahu dia ada stroke kan, first kali saya kata apa saya nak buat? Pergi carilah kumpulan sokongan. Satu Singapore National Stroke Association, satu lagi S3. Jadi kat situ diorang bagi macam sokongan lah. Dia ada aktiviti, ada talk macam mana nak jaga pesakit stroke. Kenapa pesakit stroke ni berubah emosi selepas stroke? Sebab adanya gangguan kimia dalam otak. Macam mana menangani caregiver stress. Jadi bila kita dah tahu yang memang macam ginilah mereka, jadi kita lama-lama boleh terima apa perubahan pada orang yang kita jagalah. Saya suka cucuk tanam. Saya ajaklah dia buat hobi gitu. Dan kita juga jadi befriender. Involve diri kita dengan masyarakat. Memang abang ni selalu marah-marah tapi abang sangat menghargai segala pengorbanan ayah. Saya pun sama. Saya pun doakan abang sentiasa sihat walafiat ya. Selamat kembali ke Sembang Sihat. Itulah tadi perkongsian Hisham yang telah mengalami angin ahmar pada usia 50-an. Hisham telah menerima sokongan yang sangat padu daripada isterinya dalam perjalanan pasca rawatan. Baik, Dr. Pang, boleh tak jelaskan apakah yang dimasukkan oleh aphasia yang dialami oleh Hisham tu tadi? Aphasia tu pertuturan. Okey. A tu tak boleh. So tak boleh cakap. Ya, sejenis stroke yang berlaku di satu tempat yang special di otak tu. Itu tempatlah kawasan yang kontrol keupayaan kami untuk bercakap. Tapi beliau juga ada masalah penglihatan juga ya? Ya. Termasuk stroke tu bukan saja di depan tu. Ada satu bahagian yang dekat belakang otak tu juga mengawal penglihatan kami. Okey. Apakah antara jenis angin ahmar yang ada sebenarnya? Ya, kami nak buat demonstrasi. Boleh? Boleh? Jadi kita faham sikit ya, doktor. Ya. Baik, doktor. Apa yang doktor nak demokan kepada kita? Ya. Silakan, doktor. Cuba bayangkan, inilah salur darah di otak. So biasa salur darah ada darah yang mengalir kan. So saya tunjukkan macam mana darah mengalir tu. Saluran darah di dalam otak. Lancar. Ini keadaan apa? Keadaan Ini keadaan biasa. Yang biasa. Keadaan normal tu. Ni sihat lah, sihat. Ya, memang sihat. Tengok cantik, ya kan? Baiklah. Yang Seterusnya, Yang kedua. tengok ini tak biasalah. Ini teruk sikit. Bayangkan guli ni macam bekuan darah lah. Bekuan darah tu boleh berlaku dalam saluran darah sini ataupun dia datang dari tempat lain seperti jantung ke ataupun saluran lain. Dia datang sini dan berhenti dekat sini. Okey, cuba tengok apa berlaku. Ini saya bantu doktor lah. Okey, terima kasih. So ini corong air kan. ya. Okey. Jadi Ni saluran darah. darah datang sini. Oh. Tengok ni, dia tak tak apa lancar semua kan. lah. Sebahagian boleh lepas, Ah, sebahagian sangkut tersangkut sikit. lah. Ya, tapi yang tengok air yang keluar tu memang sikit kan. Jadi ini jenis angin ahmar apa? Kita panggil ischemic stroke. Ischemic. Ini yang saya kena. Ini yang paling biasa Sangkut, guna. sangkut. 80% yang stroke tu disebabkan punca ni. Oh. Okey, seterusnya biar saya tunjuk yang ni. Okey. Yang ini pula? So ini tengok ada balun sini kan. Ya. So balun ni umpama salur darah yang sudah lemah. Tengok apa berlaku tu. Okay. Oh, dia macam tersumbat. Dia tersumbat tapi dia menekan Okey, dia pecah. Ya, sebenarnya sebelah atas. semakin besar tu. Oh, sorry. So semakin besar. Okey. Tengok ni. Banyak lagi darah datang tu. Habis macam mana ni? Macam mana ni, doktor? Kita jangan Okey, hampir. kita jangan kasi meletup, doktor. Tak apa. Okey. Okey, tengok. Macam gitu.
hati-hati ya. Apa jenis angin ahmar? Hemorrhagic. Hemorrhagic stroke. Hemorrhagic Hemorrhagic stroke. stroke. Sebab tu dinding urat ataupun saluran darah semakin lemah. Terutamanya darah tinggi, dia akan menyebabkan pecahlah saluran darah tu. Mari kita lihat soalan apa yang diterima bagi segmen Tanya Saja minggu ini. Silakan Ainun. Saya telah mengalami angin ahmar 2 kali pada usia 40 tahun dan 52 tahun. Apakah yang boleh saya lakukan untuk mencegah dan mengelak peristiwa yang ketiga? Memang lepas angin ahmar yang pertama tu, mestilah jumpa doktor tu. Doktor tu biasa akan menasihati cara-cara yang mengurangkan risiko untuk mendapat tu. Pertama, berhenti merokok, kawal darah tinggi, kadar kolesterol, kencing manis, jaga berat badan, awasi diet atau makanan, senaman yang disyorkan dan kawal kadar tekanan. Cakap tekanan ni ialah stres doktor. Ya. Bila kita cakap tentang kadar stres, Sembang Sihat telah minta bantuan Fiza untuk kongsi bagaimana dia meredakan stres setelah sehari bekerja. Mari kita saksikan. Silakan. Hai semua, hari ni Fiza nak share bagaimana Fiza hilangkan stres. Okay, so ada 2 aktiviti yang Fiza lakukan. Yang pertama, Fiza suka sembang dengan anak-anak. Kadang cerita dengan diorang atau ketawa-ketawa dengan diorang sebab ia dapat membantu Fiza lupakanlah apa yang membuat Fiza stres pada masa tu. Aktiviti yang kedua pun Fiza suka membaca sebab kadang-kadang tu bila kita membaca kan kita dapat keluar dari mental state yang membuat kita stres tu. Fiza akan lebih tenang. Apa yang Fiza lakukan bila Fiza stres. So Fiza, Tengok diri bagaimana tau. pengalaman anda? Pengalaman tadi? Betul ke? Boleh kurangkan. Betul. Bila Fiza buat tugasan ni, saya tak terfikir juga lah yang sebenarnya apa yang Fiza lakukan adalah membaca. Dan ia agak membuat Fiza lebih peka lah tentang kesihatan mental. Ya, saya setuju sekali dan kesihatan mental dan fizikal selalunya bergerak seiringan. Kita harus memantau dan menjaga kedua-duanya, bukan saja fizikal saja ya. Betul Tuan Ainun. Jadi Sembang Sihat akan rehat seketika sebelum membincangkan jenis rawatan angin ahmar. Tetapi sebelum itu Zaki Husin telah sediakan senarai tip mudah untuk amalkan gaya hidup yang sihat untuk mencegah dan juga mengawal serangan angin ahmar. Mari kita saksikan dalam 10 minit sahaja. Guys, kalau nak ubah gaya hidup untuk mencegah angin ahmar, senang saja. Boleh buat setiap hari dalam 10 minit saja. Dan inilah langkah-langkah untuk menjalani hidup yang lebih sihat. Pertama, jaga gaya pemakanan anda. Kurangkanlah garam dan natrium. Terutama sekali, garam yang tersembunyi dalam diet seperti kicap dan sos seperti sos cili. Pastikan anda makan sayur-sayuran dan buah-buahan pada setiap masa makan. Ini memastikan pengambilan kalium dan kalsium yang dapat turunkan tekanan darah. Dan kedua, dapatkanlah senaman yang secukupnya. Tengok macam saya. Tonton TV pun boleh bersenam. Canggih sih. Dan yang terakhir, pantau kadar tekanan darah anda. Sekarang kan ada macam-macam mesin tahu yang boleh digunakan di rumah. Seperti ini supaya dapat kesan sebarang kelainan pada tekanan darah anda. Sembang Sihat kali ini membincangkan penyakit yang sangat serius, angin ahmar. Dan kini kami bersama pakar fisioterapi Chong Heng Chung. Selamat datang ke Sembang Sihat. Heng Chung, boleh saya tanya tak, kenapa ya rawatan fisioterapi ini sangat penting bagi mereka yang mengalami angin ahmar? Sebagai seorang fisioterapi, kami akan membantu mereka, pergerakan mereka yang terjejas dan supaya mereka boleh berdikari dan menjaga diri sendiri lebih baik dalam setiap hari mereka. Ya. Jadi apakah antara latihan yang dilakukan? Berjalan di atas lantai atau atas mesin larian. Ya, dan kita juga fokus untuk kardio juga. Ya. Dan nampaknya anda juga telah sediakan latihan fisioterapi untuk kami berempat juga, betul tak? Ya, betul. Okey. Okey. Baik, ini Apa merupakan dia? satu permainan. Okey, Jadi Zed. kita harus menjawab soalan yang diberikan. Okey. Jawapan yang salah
kita pegang macam gini. Anda pegang, saya pegang. Ini untuk keseimbangan kita. Kalau salah soalan jawapan saya, kita angkat satu kaki. Tengok kita keseimbangan okey ke tak Okey, okey. tidak. Jadi ini kena tegang. Kalau jawapan betul, tak perlulah angkat kaki. Tak perlu. Okey. Soalan yang pertama, Okey. stroke ni berlaku di bahagian tubuh yang mana? Saya jawab. Okey. Pasal saya tahu. Otak. Betul tak? Betul. Okey. Mudah sangat tu, tapi tak perlu. Okey, Kaki saya. Okey. Soalan yang kedua untuk Abang Kai. Ya. Apakah faktor risiko angin akbar yang boleh dicegah? Kurangan darah Ya, tinggi. kurangan darah tinggi. Apa Betul? lagi? Kencing manis? Betul. Tekanan tinggi, Tekanan darah tinggi. kencing manis, Ya. dan juga kolesterol yang tinggi. Okey. Itu yang Betul lah tu. risikonya. Untuk soalan terakhir, saya Ya. akan dianjurkan untuk kedua-dua kumpulan. Okey. Okey. Baik. Sila lamakan satu kesan jangka masa panjang untuk bagi pesakit angin akbar. Tidak boleh bergerak, tak boleh bercakap. Ya, betul. Oh, betul. Okey, betul dah yang tak lancar. Ya. Okey. Ada satu lagi Apa nanti. lagi? Otot-otot lemah? Ya. Lemah Okey. lah. Ya, lemah. Selain yang apa jawapan yang diberikan, sebenarnya ada kesan jangka panjang seperti perubahan minda. Seperti mereka tak berapa ingat perkara yang baru buat, tapi dia tak ingat. Ya. Ya, Okey. betul. Baik. Ya. Ya. Kini kami bersama pakar neurologi Dr. Pang dan juga pakar fisioterapi Heng Chung. Suhaimi, apakah antara rawatan yang anda sendiri lalui setelah peristiwa angin akbar? Banyak rawatannya, antara yang saya masih ingat lagi ialah occupational therapy, iaitu gerakan motor skill kita, dan speech therapy ataupun cara kita bertutur. Yap. Jadi Heng Chung, apakah ada rawatan lain tak untuk latihan yang boleh kami lakukan di rumah? Ada beberapa jenis latihan seperti latihan berdiri duduk. Contohnya, dia boleh berdiri dan utamakan berat badan di sebelah Kiri. bahagian stroke. Okey, di bahagian stroke. Okey. Lepas tu dia boleh baca majalah ke, memasak. Lepas berdiri, dia orang rasa penat. Okey, dia orang boleh berduduk, duduk sekejap dan teruskan lagi. Betul. Dr. Pang, sebelum kita akhiri episod ni, boleh tak kongsi apakah saranan doktor untuk kami mencegah angin akbar? Penjagaan tu lebih penting daripada rawatan kan. Ya. So saya nak showkan satu perkataan dipanggil SMART. S tu bermula dengan smoke free life. M tu pilihan makanan yang lebih sehat. A tu active ataupun activity. R tu regular health screening. T tu take your medicine. Jangan lupa makan ubat. Inilah ada langkah yang penting untuk mencegah stroke. Baik. Terima kasih pakar neurologi Dr. Pang dan juga pakar fizio dan rehabilitasi Heng Chung kerana telah bantu tingkatkan pemahaman kami tentang angin akbar ni. Ya, betul. Dan tidak lupa juga tetamu undangan kita, Suhaimi Yusof dan Fiza Nizam. Ya, semoga anda berdua kekal sihat. Dan kita jumpa lagi dalam Sembang Sihat.